guys, welcome back to my channel Adrisa YouTube. Okay, in this video I'm gonna make a slime. Okay, for the first time I make a slime. Ada video saja. Before this, Tapi lama. at the previous video. Okay, so today we are going to make a fluffy glitter slime. Okay, so the first is glue. Beli kat This DIY? Yes, you can buy at DIY to see this. Okay, you can make sure it is stamped. Okay, you turn. Okay, Lepas tu kita perlu let's get started. Okay, first. Okay, so you need to pour a glue as much as you want. ambil kau. Susah nak cakap. Okay. Jangan bogon nanti bodoh. Sorry. Okay. I just want to pour a little. Ini bodoh lah. Okay. My God. Nak tak banyak. Kalau dah korang nak buat banyak, Kalau dia tak korang nak banyak. buat banyak tak banyak. Nak satu bekas Tak banyak ni je. Okay. Lepas tu kita kacau. Kita uli. Kita kacau dia. Kalau ada nampak macam buih-buih tu, Kalau tak nak kacau pun tak apa. sebenarnya kita ni saja mengedik gatal buat slime. mengedik gatal, Nak buat slime. nak kacau-kacau. Padahal tak boleh aku kacau sepak tak apa. Siap, okay dah. Tak nampak. Okay. Sekejap. Okay, kita kacau Kalau korang tak nak kacau tak apa. Tak kisah. Tak kisah. Okay, so kita Janganlah kena letakkan. Ya, dia. Okay, ni kita kena letakkan. Kacau kan kacau. Kacau buat video. Udah segun. Okay, kita letak sedikit. Oh my God. Okay dah. Ada. Korang nak letak banyak pun boleh. Sebab nanti dia akan fluffy. Ha? You busuk lah Udi. Biar kacau. Dia tak buat apa-apa lagi. Apa? Kita suka buat slime kan. Lepas tu kita beritahu semua. Kita orang buat malam tau. Yes, malam. Baju pun tidur. Teruk. Okay, sekejap. Cepat. Kita kacau sampai rata-rata tak nak bagi ada. Lepas tu kita letakkan kat sini. Okay. Kacau lah Kacau. Kacau dan kita buat. Susah tau bekas ni sebab dia bentuk love. Nanti dia tepi-tepi ni. Nanti dia terkeluar sangat. Okay. So kalau barang-barang ni Bau dia macam bau sedap. actually I want to buy Jangan bau. DIY dekat online. I think the Boleh buat sendiri. Okay. Setelah mengacau-ngacau, kita letakkan Apa tu nama dia? apa ni? Lifebuoy. Oh, buat dulu eh. Tak sikit je tau. Saya letak. Letak lah. Okay, kacau. Oh, Nak wow. kacau nak. Parah. Ni Lifebuoy tau. Tapi saya tak bekas dia besar gila. So InsyaAllah saya- jadi. InsyaAllah. Tak apa-apa. Letak lagi sikit lah macam kurang. Oh my god. Sedap oh dear. Tapi sikit ada di situ. Okay, dia macam dah sticky. Kenapa jadi macam tu guys? Dia susah sikit nak. Oh, dia Kat macam tu cakap sudah ada kacau. tak lagi sikit lah. Lagi sikit. apa? Let's go. Wow, macam mana nak jadi sikit. Okay, Nak jadi. Tak ya? This Tak. thing. Then another one. Another one. Lagi. Oh! Oh my god. Ada jadi lah tu. Nak kacau? Oh, macam jadi lah Nak guys. Kalau letak. Tambah agak lagi sikit nak? Garam. Cakap gam bukan garam. Tak apa. Nak kacau. Nanti kan ada satu Ada tak? air magic. Air ni. magic. Ada apa ni? Portion. Nak letak. Hai, tanya macam Kita letak. Okay, kita letak Buat dalam bilik guys. Okay, 1, 2, 3.
Sikit je. Apa tu kan? 1, 2, 3. Oh my 3 titik je Dah, cepat. Oh my god. Oh my. Oh my god. What the heck? Yang kacang? Sabar. Tak warna merah boleh? Tak apa, je nak pilih warna. Lalu warna merah. Warna pink. Kacau lah hidup ni. Dia. Kacau je sama. Kacau lah buat video. Nak kita tambah lagi sikit. Letaklah lagi sikit. Apa titik Tu. 2 dah 3 4. Nak kacau boleh? Wow, dia kalau dia dah nak jadi tu maksudnya dia Kita jadi buat macam. warna pink sebab kakak saya nak warna Ini jadi pink. Jangan pegang dulu sebab dia sticky. Ya. Kita kena Lagi. Okey dah. Kacau otak. Okey. Tiba. Nak cuba kan? Macam lidah pun ada juga. Ya Allah guys. Tapi sebenarnya buat slime ni dah lama kan? Dah lama kan? Wow. Dia buat biar Sticky. Kalau sticky kalau baby oil tak payah. Okay, letak baby Tak oil. ni yang lagi sikit. Ye! Sikit. Ye! Apa dah? Tidur lah tepi. Ye! Apa dah? Tidur lah tepi. Apa salah? Tepi. Memang. Duduk ah. Kau Okay. kenapa kau? Okay, kita dah siap. Tengok Dia tak sticky sangat. Sticky lah. Sikit. Wow. Nak sikit? Tak pegang. Bising ah. Sengah. Duduklah. Dah duduk dah pun. Tak pegang. Water. Okay, kita letak warna. Warna-warni. Pink. Yang ni pun dah warna Barbie. macam pink sikit kan. Barbie go. Kat sini. Ih, korang ni. Sikit. Cantik. Kau mesti dah salah tangan, Kan. Sticky. Memang macam buat. Aduh, korang. Ui, kapal lah tak tutup. Tak sikit. Tak cukup. Oh my god. Dia macam tak Oh my god. You tengok ni guys, cantik. Drop. Kurang cheese tapi tak boleh makan. Okay guys. Okay. Letak glitter. Kita ni. Itu glitter. Kan dia kena Kena main letak kan video ni. Video ni sangat Kalau korang tak suka video ni tak apa. Kalau korang buat video best, kita subscribe, okay? Okay, boleh komen kalau korang nak kita orang subscribe video kita orang. Korang. Okay, tengok ni dah jadi dah. Warna pinky. nak Tak habis. Okay. Suara Thanks lah. for watching. Tak payahlah buat slime. Bisik lah, tak payah buat slime. Bagi separuh. Memang. Ha. Tak apa, tak ada. Biar, lupakan aku. Nah lah bro. Aduh. Kecoh lah bro ni. Yelah, jangan kau lupakan aku. Nama ini best lah. Paruh nak mati. yang best. Okay. Thank you for watching. Ya. Video. Jangan lupa Kalau subscribe. tak best tak apalah. Ni hingga. Jangan lupa subscribe, like, share. Dan komen And sekali. bye-bye.